Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillazi la yadurru ma syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yamgari li jalali wajhika wa li azimi sultanik. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان الملك القدوس اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم بارك لنا في رمضان Wabalikna laylatul qadri wajalna fiha minal maqbulin wal maghfurin Warzukna fiha la'idqa minal na'ar Ya Allah berkatilah Ramadan dan suci Sampaikan kami ke malam berseri Lailatul qadar cahaya gemilang Penuh rahmat ampunan datang Terimalah amalan kami di sisimu Dalam sujud hati yang syahdu Bebaskanlah kami dari neraka kurniakan rahmat dan sayangmu selama-lamanya. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu Terima kasih yang berusaha saudara pengacara majlis yang berhormat Senator Datuk Setia Dr. Haji Muhammad Naim bin Haji Mukhtar Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Yang berhormat Datuk Seri Dr. Zaliha binti Mustafa Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan yang berhormat Senator Dr. Zulkifli bin Hassan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Haiwal Agama Yang bahagia Dato' Dr. Sirajuddin bin Suhaimi Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia Tuan-tuan guru, para alim ulama, para habaib Para puasawan, muslimin, muslimat, hadratul mukarrami Maaf jika tak dapat disebut nama kesemuanya Mana yang besar kot tak diimbau gelar yang panjang patut tak dipatutkan yang tua tak dituakan yang beradat tak diadatkan yang dahulu kot dia kemudian kan datuk dengan datin dengan pangkatnya yang alim dengan ilmunya yang pulu dengan ulunya saya doakan semuanya lah sejahtera dalam limpahan rahmah dan barakah di bawah payung keampunan Allah yang maha pemurah dalam naungan kasih sayangnya yang tiada sudah saya dahului dengan penyataan tahmid kesyukuran atas pertemuan pada petang ini sempena dengan majlis berbuka puasa bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ini. Insya-Allah kita akan mengisi masa membincangkan satu tajuk Ramadan Pemacu Ummah Madani. Saudara-saudari hadirin hadirat sekalian, sedar tak sedar puasa ke-9 sudahlah datang. Akan berakhir selepas petang ketika berbuka hati pun senang seperti tetamu datang diundang. Haus dan lapar memberi ajar untuk yang miskin adalah wajar Orang yang kaya akan berujar Di depan Allah kita sejajar Malam nanti Ramadan ke-10 Sepertiganya sudah berjaya ditempuh Berharap sangat dosakan luluh Iman pun terang bagaikan suluh Hari demi hari terus berlalu Bulan Ramadan terus melaju Saya percaya kita telah pun mengisikan 10 Ramadan pertama kita ini dengan aneka pelbagai ibadah. Namun ingat dalam meneruskan ibadat Ramadan jangan kita lupakan kepada amalan mutaaddi. Apakah dia amalan mutaaddi? Tuan-tuan sekalian, amal ibadat kita ni ulama bahagikan kepada dua kategori. Satu dipanggil amalan qasir. Satu lagi dipanggil amalan mutaaddi. Amalan qasir ni amalan yang kita buat Pahalanya kita makan seorang Manfaatnya dapat kita seorang Contoh ni ramai orang pergi buat umrah sebulan Ramadan di Mekah pahala dapat tapi dia seorang ataupun puasa kita buat daripada pagi sampai pukul puluh 27 nanti ini pun kita seorang pahala kita ataupun kita semayang maghrib lepas ni sekarang kita semayang terawih ini semua amalan-amalan qasir ada pun amalan, -amalan, amalan muta'adi adalah amalan yang orang lain merasa dapat macam kita juga. Ulama bahas mana lebih afdal? Amalan qasir atau amalan mutaaddi? Kata para fuqaha, amalan mutaaddi lebih utama daripada amalan qasir. Sebab amalan mutaaddi manfaatnya untuk orang lain. Amalan qasir kita seorang kenyang dengan pahala amalan itu. Sebab itu nak faham mudah Amalan Qasir ini makan seorang Amalan Muta'adi melibatkan orang Ke hutan riba mencari rotan Rotan diambil buat anyaman Amalan Qasir bekalan dalaman Membersih jiwa mendidik iman Tapi embun pagi di hujung dahan Mentari terbit sinari bumi Amalan Muta'adi dia menyuluh jalan Berbakti sesama menyuburkan harmoni Sebab itu amalan Muta'adi ini jarang diangkat ke permukaan Sudah pasti saya mendengar nasihat dari para asatizah banyakkan baca Quran khatam Quran jaga puasa jaga qiamullail namun jarang diceritakan tentang amalan mutaaddi Iaitu amalan yang melibatkan hati kita sebab itulah kata Imam Al-Ghazali kemuncak tertinggi seorang puasawan adalah saumul qalbi anil himabi dani ati wal afkari dunyawiyati wan sirafu amma ta'ala puasa yang tinggi bagi seorang puasawan adalah puasa hati dari cita ceremeh ini puasa peringkat tertinggi mereka meninggalkan segala-galanya kecuali Allah orang puasa hati dia dah tak cerita benda-benda remeh dia dah tak terfikir berbuka nak makan apa dia tak ada fikir lagi macam level kita yang puasa peringkat budak-budak ini berbuka macam-macam berangan baru pukul 10 pagi dah berangan nak pergi bazar Ramadan yang mana Presint 3 ke laman Oasis ke bazar Ramadan Presint 11 ke bazar Ramadan Presint 14 ke nak order apa itu level biasa level peringkat tertinggi dia meninggalkan segala-galanya kecuali Allah jadi kalau tuan-tuan puan-puan Dah sampai level berbuka tak tahu nak makan apa. Oh itu tasawuf tinggi tu sebenarnya. Tahniah yang diucapkan. Tuan-tuan ada ahli supi dia tu. Dia, dia tak ada sibuk orang makan apa. Apa yakin bagi makan je lah. Tak ada nak order-order nak tambah kopi apa. Apa ada je lah. Oh itu level tinggi tu. Tak? Hati tu dah tidak ada segala-galanya kecuali Allah saja. Sebab itu kalau kita meninjau kepada konsep Malaysia Madani dan juga Ummah Madani Aspek manusiawi tidak dikesampingkan. Terutama di bulan Ramadan ini, kita tidak mahu Ramadan ini kita meriah dengan doa dan tahajud, namun si miskin terus mengemis tanpa disambut. Kita tak mahu Ramadan dipenuhkan dengan sujud dan tasbih, namun yang papa kedana tetap resah laparnya tak beralih. Kita tidak mahu Ramadan bercahaya dengan tadarus berlagu-lagu. Namun si miskin masih menangis Tak ada siapa pun yang tahu Kita tidak mahu Ramadan sibuk dengan ibadah berseri-seri Namun perut si miskin tetap kosong dari pagi sampai Aidilfitri Kita tidak mahu Ramadan meriah dengan segala amalan menambah pahala Tapi orang miskin tetap menangis rezekinya di celah-celah derita Masjid kita pun Masya Allah lah sepanjang Ramadan bercahaya sekali Namun sayang masjid sibuk berdandan tapi lupa pada lingkungan. Orang miskin. Sebab itulah pesan para ulama. Iza abattal ilaha bihubbin falatansa fakra yunani anina. Wa in kunta tas'a li fawzin azimin. Fabazlul atai sabilul jinana. Yuridul fakiru yadan tamnuhul khaira. La man yarahu bi bi'aynin hawana. Fakun sahian tanal min ilahin Jizaan kariman wa aishan amana Fala takun lid du'afa ijafian Wakun lil karami nahran wa Faman at'amal ja'i al yawma khairan Saya skunu binuri tabana Apa ertinya? Pesan ulama' Ramadan ini Jika kau sujud dengan penuh cinta Jangan lupakan si miskin yang menangis hiba andai kau impi surga nan indah bersedekahlah kerana itu jalannya si fakir menanti dengan tangan menghulur bukan simpati yang hambar dan kabur jadilah pemurah jangan bakhil Allah membalas dengan nikmat yang adil Ramadan ini jangan paling dari yang susah jadilah sungai mengalir barokah Siapa memberi dengan hati yang luhur, surga menanti dengan cahaya bercahaya di atas luhur. Sebab itu kalau kita rujuk kembali, apa objektif Ramadan? Apa matlamat utama kita melakukan puasa di bulan Ramadan? Objektifnya tidak lain tidak bukan adalah takwa. Dan takwa ini Allah sebut dalam Quran. Kalau kita ambil contoh surah Ali Imran ayat 133, 134. Majoriti amalan orang bertakwa adalah amalan melibatkan hubungan sesama manusia. Hubungan hati wasari ila magfiratim rabbikum wa jannatin ardha samawa tul ard uiddat lil muttaqin. Besegeralah kamu mengejar syurga ini yang aku sediakan untuk orang-orang bertakwa. Siapakah mereka? alladheena yunfikuna fis saraa'i wadh dharra wal kaadhimi nal ghaiz wal 'afeena 'anin nas muhsinin tuan-tuan sekalian ayat ini menyebut tentang sifat takwa tidaklah dinyatakan sifat orang takwa itu terawih 20 ke tadarus ke etikaf, tidak tapi ayat ini menyeru kepada kita ada sifat manusia sifat kedermawanan kesabaran kemaafan ini menjadi ciri utama sifat muttaqin maka Ramadan ini mari jaga hubungan sesama manusia jangan diabaikan kita tak nak mengikut perangai orang buat umrah sibuk nak cium hajat aswat kita rajangnya semua orang keliling kena mengejar hajat aswat sedangkan kita hablum minallah dan hablum minannas sebab itu Tuhan sebut yang pertama sekali alladhina yunfikuna fis-sara d Ramadan ini mari kita bantu orang. Tak kira masa kita tengah senang atau masa kita tengah sesak. Sesak pun ada juga tetapi bantulah setakat mampu. Memang nak membantu orang tengah sesak itu memang susah. Imam Syafi'i pun mengatakan a'azzul asya' salasah. Tiga perkara dalam dunia payah nak dibuat. Al-jud min qillatin walwara fi khalwatin wa kalimatul haq inda may yurja wa yukhaf tiga perkara susah nak buat dalam hidup pertama beri sedekah masa kita pun tengah sesak juga payah bukan senang yang kedua meninggalkan maksiat kita duduk, -duduk seorang tak ada CCTV tak ada saksi duduk seorang yang ketiga bercakap benar di hadapan orang yang kita terhutang budi ataupun kita takut akan kejahatan dia sebab itu orang yang boleh bersedekah Bantu orang ketika dia pun tengah susah Itu diiktiraf pahalanya hebat Abu Rairah radhiyallahu anhu cerita Ja'a rajulul ilan Datang satu orang tanya Nabi Ya Rasul Ayu sadaqati a'zam ajran Apa sedekah yang paling tinggi sekali pahalanya Ya Rasulullah Maknanya sedekah tapi nak pahala double ataupun ekstra Jawab Nabi begini Antasadaka wa anta sahihun syakhihun takshal faqra wa ta'mulul ghina kalau engkau nak dapat pahala ekstra bersedekahlah ketika engkau tengah sihat artinya kalau sedekah masa sakit itu wajar orang sakit sedekah munasabah sebab dia tahu kalau dia meninggal duitnya akan jadi payah harta pusaka apa baik sedekah saja jadi kalau sedekah masa sihat ini marvelous yang kedua kau sedekah ketika kau tengah kedekut Duit ada rm ringgit, Ingat nak pergi bazar Ramadan beli roti john. Contoh. Tiba ada pula orang minta sedekah depan pintu masjid. Ay, kita nak beli. Sedekah. Oh, itu besar pahala kata Nabi. Kalau kau sedekah ketika duit banyak itu biasa. Kemudian kau bersedekah ketika kau tengah takut menjadi fakir. Dan juga ketika kau tengah berganggangan. Tak mulu rina. Tengah berganggangan nak jadi orang kaya. Ini hadis Bukhari dan Muslim. Ada orang tanya. Saya ni ustaz nak bersedekah apa? Ustaz apa cerita ni sedekah-sedekah? Saya ni yang patut terima sedekah. Saya miskin. Saya nak beri sedekah. Macam mana beginilah. Nabi pernah sebut kata Abu Hurairah, tasaddaqu walau bitamratin. Bersedekahlah kamu walaupun sebiji kurma. Ada yang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, kami ni jangan kasih sebiji kurma. Kurma itulah itu makanan kami. Kalau beri pada orang miskin kami tak ada makan ya Rasul." Apa respon Nabi? fattakun nar walau bisyikki tamratin takutlah kau neraka dengan bersedekah walaupun setengah biji kurma tuan-tuan pandang buah kurma atas meja ni kurma free semua ni atas meja tuan-tuan tengok saya kurma tu potong dua beri sedekah bayangkanlah beri sedekah sahabat tanya lagi ya rasul kami ni jangankan setengah biji kurma kalau bagi setengah miskin lagi kami ni Maka Nabi jawab, faman lam yajid fabi kalimatin tayyibatin. Kalau engkau sedekah sebiji kurma atau setengah biji kurma pun tak mampu, cakap jelah yang baik-baik. Ni hadis Bukhari Muslim. Ertinya tuan-tuan, bulan Ramadan ni selain daripada kita tarawih, khatam Quran, buat ibadat macam-macam, jangan lupa tolong orang. Jangan lupa bersedekah kepada orang. Tak kiralah masa kita senang ataupun tidak. Kalau tak apa nak disegarkan Cakap je lah yang baik-baik Janganlah kutuk Engkau ni asyik muka engkau je minta sedekah Asal majlis iftar muka engkau Jangan begitu Jangan mengherdik orang miskin Itu antara sifat yang perlu kita jauhi Sebab itu hadirin hadirat sekalian Mari kita gembirakan orang semasa Ramadan Mari kita ukirkan senyuman kepada orang-orang susah Sepanjang Ramadan ini Ibnu Umar radhiyallahu anhuma cerita ada datang satu orang jumpa Nabi Ya Rasul Apa amalan yang kalau saya buat Allah akan cinta kepada saya Dan apa amalan yang kalau saya buat Allah akan terus jatuh cinta dan menjadikan saya kesayangannya Maka dijawab oleh Nabi Ahabbul a'mali illallah azza wa Sururun yudkhilhu ala muslim Amal yang paling dicintai Allah yang kau boleh lakukan pada bila-bila masa adalah engkau mengukirkan senyuman pada wajah orang. Berikan kegembiraan kepada orang. Bagaimana caranya ya Rasul? Nabi ajar tiga perkara. Takshifu anhu kurbatan, atau taqdi anhu dinan atau tatrudu anhu jouan. Pertama sekali Engkau hiburkan, hilangkan susah hati dia Duka, nestapa dia engkau hilangkan Atau yang kedua engkau tolong bayarkanlah hutang dia Dan yang ketiga engkau hilangkan kelaparan dia Ketiga-tiga amalan ni tuan-tuan Semua kita boleh buat semasa bulan Ramadhan Kita hilangkan kesusahan orang Dengan memberi bantuan kepada dia Kita tolong bayarkan hutang dia mana yang mampu Dan yang ketiga kita hilangkanlah kelaparan dia Kita beri berbuka puasa sebab tu kita berdoa majlis kita malam ni Agensi-agensi agama Dari seluruh tengah tanah air Datang berbuka bersama Perdana Menteri Kita harap yang datang bukan orang senang saja Kita nak orang-orang miskin pun datang juga Sebab tu tuan-tuan Kalau ada undangan majlis berbuka Yang datang tu orang kaya-kaya saja Tuan-tuan tak ada datang Tak ada barakah majlis begitu Majlis yang barakah Mesti ada orang miskin Datang berbuka bersama dengan kita kerana keberkatan tu datang daripada orang-orang susah ini. Orang macam kita ni tak ada keberkatan. Orang miskin lebih berkat hidupnya daripada kita. Kita ni banyak dosa. Sebab itu Nabi sebut walaan amshi ma'a akhin li fi hajatin ahabbu ilayya min an ataki fi hadzal masjid, yakni Masjid Madinah Tisyahran. Aku kalau diberi pilihan antara iktikaf di Masjid Nabawi sebulan atau keluar cari orang susah pergi tolong Aku akan pilih keluar pergi cari orang susah. Ini bukan marah tuan-tuan etika masjid bulan Ramadan. Tidak. Kita nak membetulkan perspektif kita terhadap Ramadan. Jangan hanya hubungan sesama kita ini hubungan dengan kita sama kita dilupakan demi kerana nak menjaga satu hala saja hubungan. Mari kita membentuk sesama kita. Ingat. Untuk masuk surga seseorang itu tidak cukup hanya memiliki kesolehan personal Iaitu dia sekadar melakukan ibadat personal Semayam puasa haji Tetapi dia juga perlu memiliki kesolehan sosial Dia mengeluarkan zakat Dia bersedekah kepada pakai miskin Sebab itu bulan Ramadan ini juga Kita disyariatkan melakukan ibadat zakat fitrah Zakat fitrah ini manifestasi kesolehan sosial Iaitu kita nak memastikan orang miskin dan orang susah mereka dapat beraya sama macam kita sebab itu tak boleh bayar zakat fitrah apabila khatib ataupun imam dan nak sembahyang raya dah tak nak bayar apa orang dah nak beraya dah mesti dibayar sebelum daripada sembahyang raya didirikan orang kan ada nak bayar semayang, nak bayar zakat fitrah lepas pada sembahyang raya tak sampailah matlamat dia kerana matlamat kita adalah duit ini sampai kepada pakai miskin sebelum hari raya supaya mereka pun dapat pakai baju bulan bintang seperti kita juga dia juga dapat pakai songkok lipat cantik macam kita juga ini yang dipanggil kesolehan sosial tuan-tuan sekalian saya ingin mengetuk pintu hati saya dan tuan-tuan pada petang ini orang miskin orang susah semakin ramai sekarang ini dan itu adalah fakta kalau kita melihat kepada kutipan-kutipan zakat daripada pihak pusat pengutipan zakat wilayah persekutuan misalnya PPZ setakat ini dia kutip zakat tak cukup untuk nak menampung keperluan asnaf saja berdasarkan kepada portal Mahwib Now kutipan zakat yang dikutip di wilayah persekutuan ada 931 juta 553,879 ringgit tapi agihan yang dilakukan oleh MAWIP kepada Absnap saja 1 bilion 23 juta 792,867 ringgit. Maknanya jumlah keperluan Absnap lebih tinggi daripada jumlah kutipan zakat. Kalau kita tengok data yang dikeluarkan DOSM DOSM ni dia buat kajian tahun 2024 bulan November. Negara kita ada PAKW, apa PAKW Purata Perbelanjaan Asas Kehidupan Wajar The Mean Monthly Basic Expenditure Of Decent Living Hidup Munasabah Bagi orang di Malaysia hari ini Saiz isi rumah 3.8 orang Adalah RM4,729 sebulan Kurang daripada itu Dia tidak menikmati hidup yang decent living Dia susah Kalau kita di Kuala Lumpur, di Putrajaya Ini Masya Allah lah di wilayah saya sisi rumah 3.2 orang adalah sebanyak 5468 ringgit sebulan. Ini bermakna kalau kita tengok di negara kita ini berdasarkan statistik daripada Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin mereka yang mempunyai pendapatan isi rumah 5000 sebulan masih tidak mencukupi untuk menjalani kehidupan wajib di Kuala Lumpur. Maka apa peranan kita? Maka di sinilah memerlukan kepada keprihatinan dan kesalingan. Tuan-tuan sekalian, kita berdoa kepada Allah, jangan kita masuk dalam kategori pendusta agama. Siapa pendusta agama? Kita ni semua daripada agensi agama. Jangan kerja agensi agama rupanya kita pendusta agama. Siapa pendusta agama? Salah satu daripada cirinya adalah wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak menganjurkan pun memberi makan kepada orang miskin and does not encourage the feeling of the poor. Orang macam ni menolong orang susah memang tidak. Menggalakkan pun tidak. Dia nak menduit dia memang dia kedekutlah Haji Bakri bin Lebai kedekut. Orang lain nak tolong dia larang. Tak payah tolong ni orang miskin kalau you tolong ni tonggak dia jual nanti. Dia buruk-burukkan pula orang yang kita nak tolong. Tuan-tuan sekalian. Kita mengalung-alungkan kehadiran yang berhormat Datuk Seri Datin Seri Tuan Aziz Awal Ismail. Hadirin hadirat sekalian Kalau kita rujuk Wala yahuddu ala ta'amil miskin Ini bahasa Quran ni indah Kalimat yahuddu ni Dia asal daripada Hadadha Hadadha ni maknanya menggalakkan Kalau orang Arab dia naik kuda Dia akan nak suruh kuda tu laju Hiya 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 Perbuatan tu dipanggil yahud Artinya dia nak memacu kuda tu Supaya jadi lebih laju lagi Maka orang yang Yahudu ala ta'am ni miskin ni Dia ni Allah Ta'ala nak tunjukkan Dia memang tak menolong Dia larang pula orang lain tolong orang Ini memang pendusta agama Bahkan bila kita bicara tentang ramai orang susah orang miskin Dia marah pula Dia kata ni ustaz ni orang miskin ni semua pemalas semua ustaz Tak payah tolong dengan Jangan bagi muka Dia orang ni patut kita suruh dia meniaga Dia malas bekerja Tuan-tuan semua orang Allah kurnia bakat Dengan meniaga tak sempurna. Meniaga ni bakat dia macam main bola sepak juga. Kita buka YouTube tengok Cristiano Ronaldo gelecek bola, rasa boleh buat. Buatlah kalau boleh buat. Tak dapat, tak bergerak bola, perut je bergerak. Eh eh, eh bola tak bergerak pun. Ertinya meniaga pun sama. Tengok orang berniaga bazar, orang rasa aku boleh niaga ni, try hari esok, try lah Terang bulan menggali ubi, ubi digali lagi muda kalau tuan tak tahan rugi, jangan cuba dari mula. Apa bunga tidak bertangkai, itu nak bunga rampai. Kalau tak ada ilmu, habis modal, untung tak sampai. Batang kepaya dibuat tongkat, salah pegang, jatuh terlibat. Kalau meniaga tak tengok tempat, modal habis, untung tak dapat. Pusing-gasing tangan kidal, tali pendek, putus jengkal. Kalau untung campur modal, itu tanda meniaga takkan kekal. Meniaga bukan senang. Jadi untuk kita nak selesaikan masalah orang susah ini mari kita santuni bantu sesama kita dan menjadi amalan para saleh salih. Mereka akan pastikan majlis berbuka puasa mesti dihadiri oleh orang miskin. Kurang barokah majlis itu. Kalau majlis itu tidak ada orang miskin dan anak-anak yatim. Jadi tanyalah kepada pihak JAKIM dan juga agensi, agensi agama kerana majlis Besar saja datang. Orang miskin, anak yatim pun datang. Kita santuni dan kita beri bantuan. Ini barakah Ramadan kita insya-Allah. Ini yang pertama. Yang kedua Allah Taala sebut walkaziminal ghais. Sifat orang takwa ini dia mesti tahan dia punya marah. Ramadan ni tuan-tuan, kita banyak benda nak marah. Isu-isu yang membangkit di media sosial dan macam-macam. Kita nak marah, tapi tahan tahan kita punya marah. Kita kena banyak bersabar. Sebab itu kata Imam Al-Ghazali, ujian terberat orang yang nak menuju ke akhlak mulia di bulan Ramadan adalah dia mesti bersabar kepada pelakuan orang lain yang tidak menyenangkan. Wa aula ma yumtahanu bi husnul khuluq as-sabru 'alal adza wa ihtimalil jafa. Basic Ramadan ini kena banyak bersabar dengan gelagat orang yang macam-macam sabar. Kita sebab itu bulan Ramadan ni Nabi ajar, kalau orang nak ajak bertumbuk, kita kena beritahu pada orang tu saya puasa. Kita kena beritahu dia, saya puasa. Nak beritahukan pada dia, aku ni puasa kena sabar. Engkau tunggu berbuka ke aku cari engkau sampai lubang cacing, mana nak nampak begitu. Aku tengah berpuasa. Ayuh kita banyakkan bersabar. Sabar itu subur. Enggak sabar masuk kubur. Sabar. Banyakkan sabar. Borong berlagu kala petang. Hingga berdua di pohon rambai. Sabar itu bagaikan bintang. Cantik di mata tapi sukar digapai. Tumbuh tinggi pokok kelapa. Condong ke tepi batang berlekuk. Sabar bak besi sukar ditempa. Di panas api jenuh diketuk. Pohon mangga dekat lembah. Buahnya habis diruntuh ke. Sabar umpama bukit yang megah Dikikis-kikis Ratalah juga Baru berbunga si pokok duku Pokok gajus Buah tak banyak Sabar itu laksana kertas buku Kena api hangus Kena air koyak itu yang budak muda panggil istilah koyak, koyak, koyak. Itulah kesabaran. Tapi kita bulan puasa ni, be, soba, be, be, soba, be, soba, soba, be. Lepas buka, be, <laughs> lepas buka, kita kira semula, be. Sebelum ni, sabar, sabar. Ni sifat orang takwa, sabar. Nak komen pelik-pelik Facebook pun lepas buka lah. Jangan masa tengah puasa. Tengah puasa ni, best, sabar, best, sabar, Itu be. yang kedua. Yang ketiga, Allah Ta'ala sebut, Wal'afina aninas. Sifat orang takwa ni, dia maafkan kesalahan orang. Mana yang boleh kita maafkan, maafkan. Mana yang perlu bincang, kita bincang. Tapi yang kecil-kecil maafkanlah. Macam contoh tadi pergi bazar Ramadan. Tengah bayar bangkali makcik yang jual tu. Dia pulang duit kita main campak saja. Dia pun tak perasan agaknya terbang di angin. Kita pun kecil hati. Maafkan sajalah. Maaf saja lah. Benda-benda kecil-kecil ni maaf saja lah. Kadang kita nak keluar daripada masjid. Kadang ada budak-budak masuk sempang lupa signal. Maafkan sajalah. Ada budak-budak muda ni young and stupid. Tak boleh buat apa-apa. Young and stupid sebab itu maaf ni mustahak Kata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, ni dikongsi cerita ya, yang tibar untuk kita. Kata Anas bin Malik Kami satu ketika sedang duduk bersama dengan Nabi. Baik. Post sekejap ya.